السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم Wa syarral umuri muhdathatuhah Wa kulla muhdathatin bid'ah Wa kulla bid'atin dalalah Wa kulla dalalatin finnar Muka surat 68 4.3 Kejadian musibah menyucikan perasaan fitrah <coughs> Kita dah sebut bahawasanya fitrah manusia ni dijadikan dalam diri dia tu dia mempercayai dan merasakan adanya Allah Azza wa Jalla ataupun adanya Tuhan yang maha berkuasa atas segala-galanya itu fitrah. Kadang-kadang fitrahnya itu dikotori seperti hadis yang telah kita bacakan kullu mauludin yuladu ala alfitrah semua bayi yang dilahirkan ataupun budak atau manusia yang dilahirkan Alal fitrah Atas fitrah Fitrah itu fitrah Islam lah Fitrah mengakui Allah Segala-galanya Pencipta dia dan sebagainya Fa'abawahu Dan kedua bapak dia lah Yang mengotori fitrah dia tu Yuhawidanihi wa wa Menjadikan dia Yahudi, Kristian, Majusi Dia tak kata yang menjadikan dia itu Islam Bapak dia lah yang menjadikan dia Islam Dia tak kata macam tu dia kata bapa dia lah yang meyahudikan dia Sebab dia asalnya fitrah Dia asalnya dah mengakui dah Kewujudan Allah dan keesaan Allah Qalu bala syahidna Ya wahai Tuhan kami menyaksikan Kami bersaksi Maksudnya engkau Tuhan dan sebagainya <coughs> Tapi bila dia lahir Maka fitrahnya itu dikotori Fitrahnya itu dikotori Sehingga fitrahnya boleh menerima banyak Tuhan Sebenarnya tak boleh mana boleh menerima banyak Tuhan Kalau seorang mengatakan Kalau orang mengatakan Adanya dua Tuhan dekat Dunia ni Lafazadata Akan hancur Sebab dua-dua Tuhan mana boleh Tuhan ni nak yang macam ni Tuhan ni nak yang macam ni Jadi Tuhan Sebab dia Tuhan kan Maka dia sukati dia lah nak buat apa Jadi mana boleh dua Sehingga ketua pun tak boleh nak ada dua Kalau ketua perdana menteri satu negeri dua Jenuh lah Hancur lah Maka itu Allah dah bagi tahu dah. Dan itu fitrah. Tiba-tiba ada orang boleh kata, ah ini dewa ini, dewa ini, dewa ini, dewa ini, dewa ini, dewa ini. Tuhan ni, Tuhan ni, Tuhan kami ada banyak Tuhan. <tuh> nah, ini Tuhan paling besar sekali. Dia sendiri sebenarnya tak berfikir. Dia tak guna akal dia untuk berfikir, benda tu tak masuk akal. Benda tu tak masuk akal. Jadi bila dia ditimpa musibah, maka fitrah dia tu balik-balik kepada fitrah asal dia. Bila dia ditimpa musibah, barulah fitrahnya tu balik asal. Bila dia senang, balik kotor balik fitrah dia tu. Jadi Al-Quran menceritakan dalam surah Yunus ayat 22. Huwallazi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idza kuntum fil fulki wajarain bihim birihin tayyibatin wa farihu biha. جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين هو الذي يسيركم ديلا الله يسيركم في البر والبحر Yang menjadikan kamu hidup dekat bar daratan wal bahar laut. Jadi, hatta idha kuntum fil fulki. Sehingga kalau, sehingga in idha kuntum. Apabila kamu semua fil fulki. Dalam boat, dalam kapal. Bahtera. Fulki. Wajaraina bihim birihin tayyibatin. Dan kami pun tiupkan dengan angin yang sedap angin best naik kapal kan angin bertiup sejuk seronok agak tangan pula lagi tu kan birihan <tuh> tayyibatin ufarihu <sesungguh> biha gembiralah dia dengan angin yang sedap tu atas kapal ni ja'at <tuh> harihun asifun <sesungguh> tiba-tiba datang ribut angin kuat angin kencang ribut wajahahumul mauju min kulli makanin Ombak setiap Pusing belah sini ombak naik tinggi Pusing belah sini ombak dah bergelora dah Dengan ributnya ombak bergelora Min kulli makanin Wa zannu annahum uhi tabihim dah risau dia ni Takut mati kita ni Bimbang Dah bergelora dah semua tu Maka dia rasa bahaya sekarang Bahaya sekarang Sedang menanti Maka Dalam perasaan keadaan itu Apa orang fikir dia nak mati dah. Nak mati dah ni. Tadi seronok dah tak? Tiba-tiba, uh, ataupun tu anak kapas seronok. Tiba-tiba langgar batu globalah. -pul. Uh, ah dah nak nak tenggelam dah ni. <laughs> nak tenggelam. Ah uh, ataupun nak kapal terbang. Ah <coughs> uh, nak terempas. Kita dok bawa tak? Tapi kita boleh bayangkan perasaan orang yang berada atas kapal terbang MH370. MH17 kan? Kita boleh bayang bagaimana perasaan mereka apabila mungkin dekat atas tu apa uh, kecemasan dah turun back oksigen atas apa perasaan dah eh? takut kan <laughs> ha tu naik ke terbang bau apa orang panggil apokat dah ha tiba-tiba dia ah ha, dia turun tu dia masuk satu bahagian tu tiba-tiba dia zoom pernah rasa tak kan ha tu pun dah home jerit lah kan <laughs> zoom ha ah. pun <laughs> Hak tu bau macam tu tau Eh dah rasa macam nak jatuh habis semua atau Ataupun dia masuk dalam awan yang tebal tu Haa zoom ha. Jadi perasaan itu Datang perasaan takut datang, Dah nak mati ni Memang hadapi kematian eh Ataupun sekarang sedang menjunam Kapal dia sedang menjunam ke bawah ha. Pada ketiga itu Allah kata apa da Da'allaha mukhlisina lahuddin Mulalah hati dia betul-betul Ya Allah tolonglah Ya Allah Tolonglah Ya Allah Tak ada dia ingat dah berhala hubal Tak ada dia ingat berhala ni Berhala tu berhala ni Dia akan doa Ya Allah Tuhan tolonglah Tuhan Hak Tuhan yang mana? Bukan banyak-banyak tu Tak Kembali fitrah Hanya ada satu Tuhan yang boleh tolong saja Da'ullaha mukhlisina lahuddin Ikhlaskan doanya kepada Allah La in anjaytana min hadhihi lanakuna min asyakirin Kalaulah kau selamatkan kami daripada ini min hadhihi lanakuna min asyakirin nescayalah kami ini akan jadi orang-orang yang bersyukur. Jadi Allah menceritakan keadaan musibah membawa seseorang yang mensyirikkan Allah ataupun yang yang tidak ada atas fitrah ini kembali kepada fitrah asal iaitu berdoa kepada Allah sahaja dengan tidak berdoa lagi kepada siapa-siapa dah orang yang duk pergi kubur tak habis-habis tu wali tu wali ni habib tu habib ni dalam keadaan kecemasan tak ingat dia habib dah dia Allah dia ikhlas tak ada dah nak habib ni syekh ni wali Abdul Qadir jalan ni apa benda semua-semua tak ada dah tak ingat dah dia tak ingat kalau terbang nak menjunam dah ni memang Allah saja Pandai pula engkau dalam keadaan itu Allah saja. Tapi bila engkau, ha, <gulau> bila engkau selamat Pergi pulau besar balik Bila engkau selamat pergi pulau besar Melaka balik ha, Sultanul Arifin lah Sultan Ulama lah Wali ni lah Wali tu lah Wahai wali kami datang ke kubur engkau ini Bla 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 Ya Allah dia bertawasulah dengan wali dia tu Dua wali dia ni kalau engkau terus doa kepada ya Allah, eh tak boleh ke? <laughs> Seperti nanti dalam keadaan kecemasan nanti kau doa ya Allah, mana wali-wali engkau? Tak ada. Ah hak ni fitrah balik kepada asal. Jadi bila dia diselamatkan oleh Allah, dia lupa balik. Bila dia diselamatkan oleh Allah, oh kapal terbang kita alhamdulillah dapat mendarat dengan selamatnya. Oh legu kan, legu. Balik maksiat balik balik syirik balik pakai tangkal balik kan ha, hak tu lah hak ni manusia yang Allah ceritakan <coughs> jadi musibah hmm. dia menyucikan perasaan fitrah balik balik kepada fitrah tapi yang dikatakan manusia ini begitulah setelah diselamatkan dia lupa lepas tu bila Allah uji balik dia ingat selepas jadinya tsunami I ingat sekejap lepas habis tsunami sekarang dah 10 tahun merepek balik <coughs> So, lagi jadi MH370 a beringat Allah balik aa, semua semua majlis-majlis ni semua dibatalkan. Majlis kerayaan ni dibatalkan, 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 dibatalkan dah lepas bulan habis. Memada radio pohon apa nama telefon hangit pun tak ada dah. Kan? Sebab MH370 lepas tu. Lepas dah habis bulan dah lupa balik, bersukaria balik aa, macam itulah kita ni manusia. <tuh -tuh. Kaum musyrikin telah diutuskan Rasulullah Kaum musyrikin yang telah diutuskan Rasulullah kepada mereka Mengakui akan wujudnya maha pencipta Maka apabila diutuskan Rasulullah SAW Maka ia dapati bahawa kaumnya seperti umat yang lain Menyembah Tuhan-Tuhan daripada makhluk-makhluk di bumi Dan di langit di samping menyembah Allah Dia sembah makhluk di bumi dan di langit di samping menyembah Allah Di samping mereka tidak mengkari wujudnya Allah. Mereka tidak ingkar wujudnya Allah. Maksudnya, dia tahu memang Allah wujud pun. Dia tahu, dia tak pernah ingkar pun. Sebab itu Al-Quran kata, وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاتِ وَالْأَرْضَ لَا يَقُولُنَّ اللَّهِ وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ Kalau kamu tanya kepada mereka, مَنْ خَلَقَ wal وَالْأَرْضِ Siapa yang mencipta langit-langit dan bumi? la yaqulunna Allah pasti akan mereka kata Allah pasti akan mereka kata Allah hak ni Allah disebut dah ada banyak tempat dalam Quran la yaqulunna Allah la yaqulunna Allah siapa yang menciptakan langit siapa yang menciptakan apa nama bumi menghamparkan menurunkan hujan dan daripada hujan melahir me, mengeluarkan buah-buahan maka mereka kata Allah jadi hak ni jahiliah <tuh> Bila ditanya kepada mereka, kenapa sembah batu? Kenapa sembah berhala? Kenapa sembah pokok? Mereka kata, <coughs> mana buduhum? Kami tak sembah. Kami tak sembah batu ni. Kami tak sembah pokok. Kami tak sembah hubal. Kami tak sembah macam-macam eh, lah berhala itu. Mana uzza? Mana buduhum. Tapi dia kata, Ella liyukarribuna ilallahi zulfa. Kami tak sembah dia ni Tapi melainkan Kami jadikan Dia kami ni lebih dekat kepada Allah Ta'ala Ella Macam mana? betul Ella liu Supaya Benda ni Mendekatkan kami kepada Allah Dengan sedekat-dekatnya ha, dia, dia kata dia tak sembah Tapi ni Botol ni Mendekatkan aku kepada Allah Dengan sedekat-dekatnya Ha kan? Ha, hak ni Tuhan lah dia kata tak sembah Tapi semuanya dia berharap kepada botol ni Apa maksudnya? Sembah lah Engkau tak sembah kubur Ya mana pula kita sembah ulama' ni Kita tak sembah wali yang kubur ni Tapi kita ni kan banyak dosa Apa salahnya Kalau melalui wali ni Dia ni kan Orang yang rapat dengan Allah Dia ni kan Wali Allah tak ada dosa, doa mustajab Apa salah dia kalau kita pergi melalui dia? Ha. Untuk sampai kepada Allah Maka apa bezanya? Apa bezanya dengan jawapan musyrikun Mana buduhum Kami tak semua mereka tapi illa liqarribuna ila Allah tapi patung-patung ni semua mendekatkan diri kami kepada Allah ada bezakah? Hm. tak ada beza sama, jawapan yang sama Tapi yang pergi kat kubur-kubur ni ustaz <gul> -kubur ni, Konon lah. Yang pergi kat kubur-kubur ni wali Konon-kononnya lah Yang pergi-pergi kat kubur ni habib Buat majlis haul dekat Pulau Besar tak ada kerja dah Tak ada kerja Buat majlis haul dekat Pulau Besar Yang sebelum ni pernah dibuat tak? Tak pernah pun Ada dia buat tak majlis haul dekat uh, Pulau Besar Melaka sebelum ni? Tak ada Tiba-tiba ada orang bising yang berapa surah. mula nak pergi, mula nak pergi. Ah, ha, macam budak-budak lempang. Ada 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 fun fair. Kata, mula nak pergi, nak pergi. Nak pergi benar. Tak ada tempat lain kalau, kalau nak buat haul pun. Selama hari ni kau buat kat masjid. Boleh aja. Ha. Ni nak pergi pula kat kubur Sultanul Arifin tu. Hak yang mati tu pun dikatakan mamak ke apa ke dah. mati tu mamak. Kuburnya punya panjang. Mamak pendek je. Kubur punya panjang. Allah. <laughs> Kubur panjang Kalau lah kubur-kubur Nabi lah Tengok apa jejak rasul Kubur-kubur ni paling panjang Memang kan Kalau Nabi Adam ni kan memang besar-besar Orang-orang dulu lebih besar daripada kita Hatta kita dulu form 1 pun form 5 Dia macam bapak budak dah Tapi form 5 sekarang Macam budak je Kan Dulu lah kan Dia macam makin malam makin halih lah Makin lama makin kecil Ah ha, dulu kalau form 4, form 5 pun dah jenis, jadi bapa orang dah. Berbulu-bulu kan janggut dah semua. Zaman sekarang Allah form 4, form 5 nya ala jambunya, form apa form 5? Allah ingatkan form 2. Kan. <tik falling> Tiba-tiba mamak ni <tik falling> mamak ni punya kubur punya panjang. Tanta Hindu-Hindu tu pergi tambah dah. Pulau besar Melaka ni banyak Hindu juga kan, dah. Banyak Hindu. <tik Hopefully> Jadi yang pergi pulau besar Melaka ni banyaklah. Hmm. Uh, apa? Bukan orang bukan orang, bukan orang Islam aja. Orang kafe pun pergi buat juga ritual-ritual tu. -ritual Jadi pulau besar Melaka ni dia pergi kat situ, dia pergi kat Sultanul Arifin kono-kononya. Tak tahu dah lepas ke belum majlis tu. Tak ada le kerja. Hang tak boleh ke nak duduk dekat rumah, duduk kat masjid, doa kat Allah terus. Tak boleh ke? Yang nak ada perantaraan tu kenapa? Yang nak ada melalui ustaz tu kenapa? Banyak dia ustaz bohong. Makan, nak ikut ustaz juga. Nak ikut ustaz juga. Ustaz tolong carikan saya. Apa? <tawa> Jodoh hak tu tak apa. Aku <tawa> <tawa>. <tawa> Tapi kadang-kadang ustaz ambil. Eh. Ustaz pun ustaz ambil. <tawa> Dah. <tak buat>, <tawa> ha? ha? Allah cantik pula takkan aku nak bagi kat dia ni aku ambil lah. Ha, jangan ikut ustaz. <tawa> Tapi kalau kau percaya ustaz tu okey lah. Ya? Tadi dia pun nak melalui wali Melalui wali Melalui wali Eh Ayat Quran kata Doa kepada Allah terus Akan ku perkenankan Kata Allah kan Doa kepada Allah Akan aku perkenankan Maksudnya direct lah Doa lah direct Yang nak kena dengan Ya Allah ya Tuhan ku dengan berkat wali Abdul Qadir Jailani Kenapa? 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 Ya Allah ya Tuhan aku dengan berkat Ustaz Khairat Anwar Saya tak ada kerja tak ada berkat aku ni Contoh tak ada berkat Muay Pek je Yang nak ada melalui tu kenapa? Sedangkan kita pun tak disuruh berdoa dengan jah Rasulullah sallallahu sallam. Jah ni kehebatan jah. Wa bi jahi khatamin nabi'in Pernah dengar kan orang doa macam tu? Wa bi jahi dengan jah Rasul yang akhir Rasul yang penutup Tak ada, tak ada sunnahnya begitu Sunnahnya terus Ya Allah, Ya Rahman Ya Rahim Kenapa tidak menggunakan tawasul yang kita disuruh Menggunakannya Kenapa nak guna tawasul yang bid'i Tawasul yang para sahabat tak pernah buat Tawasul yang para ulama-ulama besar kita pun tak pernah buat Kenapa tak nak guna tawasul yang Nabi kita suruh? Apa dia antaranya? dengan nama Allah <coughs> dan dengan sifat Allah. Kan kita disuruh <coughs> walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Bagi Allah itu nama-nama dan sifat-sifat yang baik, nama-nama yang baik, asmaul husna fad'uuhu biha. Doalah kepadanya Allah biha dengan nama-nama yang baik tadi tu dengan nama-nama yang baik. Maka bila kita doa, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, sebut nama Allah, puji Allah. Tak payah sebut wali. Ha. Hmm. Terus nama Allah, puji Allah banyak-banyak. Dalam hadis <coughs> seorang yang doa, kan Nabi ajar puji Allah, selawat kepada Nabi. Puji Allah selawat kepada Nabi. Seorang yang doa, Nabi kata doa dia tidak makbul. Kenapa? Yang seorang lagi Nabi kata okey. Sebab hak yang seorang tu memuji Allah dan berselawat ke atas Rasulullah. Maka kita disuruh puji Allah dan selawat kepada Nabi dekat mukaddimah doa. Tak disuruh jah siapa-siapa. Tak disuruh kehebatan wali sekian. Kehebatan wali sekian. Maka hak ni pun aku pun tak faham lah Macam mana nak betul dengan kepala otak ni Kan <coughs> Benda simple Benda simple Walaupun wujud pada zaman Rasulullah Segolongan kecil Seperti golongan Ad-Dahriyah Yang mengingkari wujudnya Allah Sila lihat surah Al-Jasiyah ayat 24 Tetapi kita dapati bahawa Al-Quran pada keseluruhannya Tidak memberatkan penekanan ke atas mereka Sebaliknya Al-Quran kebanyakannya mengarahkan perbahasannya kepada golongan musyrikin yang menyekutukan Allah. Oleh itu kita dapati bahawa rukun pertama dalam risalah dan dakwah Islam kalimat Tauhid. Memang ada puak-puak dahriyun. Puak-puak yang tidak mempercayai kewujudan Allah. Dia kata Tuhan tak ada. Hak ni zaman sekarang ni kita panggil etis lah. Tapi Al-Quran tak tekankan puak-puak -pok ni Merepek aja. Buat apa buang masa dengan puak-puak -pok ni <laughs> Sebab puak-puak -pok ni sebenarnya Dia mengakuinya Tapi konon-kononnya Allah tak ada Dia deny benda tu Maka puak-puak -pok ni Jangan ambil kisah sangat Bukan banyak pun Lempang dua tiga tu mati Habis <laughs> Kan Tapi zaman sekarang punya etis ni Bahaya juga dah Zaman sekarang punya etis ni Kadang-kadang berkembang tapi tengoklah benda ni tak banyak oh, Pok-pok macam ni memang tak banyak Jadi Quran tidak memfokuskan sangat Pada pok-pok ni Tapi apa yang Quran fokus? La ilaha illallah musyriku ni eh. Yang telah kata Allah ada Yang telah kata Allah menciptakan dia orang Yang telah kata Allah yang bagi rezeki Tapi kau syirikkan Allah Ah, ha, Al-Quran bantai pok-pok ni eh. Hak pok-pok tu kata Tuhan tak ada Dari satu sudut okey lah wan. Dan Tuhan tak ada Tak ada apa-apa lah Teknik dia kata Mushrikun mushkuraish Allah ada Allah cipta aku Allah bagi rezeki kat aku Lepas tu aku pergi sebab patung ah, ha, Hak ni yang mahu kena bantai ah, Jadi Al-Quran memfokuskan kepada Puak-puak musyrikun Yang telah pun mengakui kewujudan Allah Azza wa Jalla <coughs> Hak tu kita kata Penekanan tauhid kita Tak payahlah tekankan Allah wujud ke tak Allah memang wujud Semua orang tahu penekanan kita kepada uluhiyah Allah, ibadah, tauhid ibadah. Penekanan kita kepada puak-puak yang sebah kubur ni. Penekanan kita kepada puak-puak yang berdoa selain Allah. Kau dah percaya Allah, kau Muslim, kau Islam. Tapi kau pergi pula pergi doa melalui perantaraan wali-wali. Ah, hak ni mau kena bantai. Saya so, eh, puak-puak atheist tak banyak sangat. Ah, hak ni lantak pilih dia. U'budullaha ma lakum min ilahin ghayruh <coughs> Berabdilah kepada Allah dan jangan kamu menyekutukannya dengan sesuatu surah Al-A'raf. Berikutnya. Kekufuran manusia pada zaman ini lebih besar lagi. Maka dalam itu nanti baca sendiri. Dengan ideologi-ideologi kapitalis, macam-macam ideologi, kadang-kadang mereka mempertuhankan ideologi. Ah, ha, hak ni zaman moden lah, zaman moden. Sehingga kadang-kadang idea apa idea-idea mereka itu mengatasi uh, agama dia tu. Kadang-kadang pemikiran dia tu mengatasi agama seperti liberal. Uh, ni kadang-kadang dia kata muslim tapi dia punya otak dia tu menafsirkan agama ikut suka dia. Maka lebih bahaya lagi, lebih besar lagi pada zaman sekarang. Kalau pada zaman dulu fokusnya kepada orang yang mensyirikan Allah dalam bentuk hak yang nampak sembah patung. Itu dulu. Sembah patung. Sekarang kita tak nampak Muslim sembah patung. Tak ada. Tak ada ni anak-anak muda kita pergi depan ambil colok macam orang Cina Buddha tu. Ta. Tak ada. Tak ada pula dia pergi masuk kuil ke benda ke. Pusing-pusing kat patung kuil ke. Tak ada. Tapi uh, agama semua sama. <laughs> Allah tak tengok... Luaran... Allah tengok hati... Jadi... Kau tengok aku ni... Bogil macam ni pun... Tak apalah... Yang penting hatiku baik... Aku semayang juga... <gantulah> Contoh lah... Ha tu... Pemikiran-pemikiran tu zaman sekarang... Yang kadang-kadang pemikirannya... Boleh membawa kekufuran... Boleh membawa kekufuran... Oh Allah ni... Yelah... Semua agama samalah sebab... Ya... Yeah, Islam kata apa? Oh, Islam kata uh, bingung, Semua benda-benda baik Ada juga pada agama Buddha Agama Hindu Semua sama Apa masalahnya ha, Jadi Sembahlah mana-mana Tuhan pun Okey <laughs> kan Kapil lah dia Kapil dia Sebab Hak ni semua akidah Jadi hak ni zaman yang sekarang ni <coughs> Macam mana nak mengatasinya Faham Tauhid <laughs> Ngaji akidah, faham tauhid. Selagi mana dia tak boleh membayangkan tauhid dia kepada Allah itu apa dia. Maka selagi itulah dia akan blur dan dia akan hidupnya terumbang-ambing, tak tahu apa yang perlu dia buat dekat dunia ni. 4.6 Setiap makhluk pasti ada penciptanya Hak ni semua baca sendirilah Hak ni sama penekanan tu Dia tak bukan nak menekankan tu sangat jadi semua benda ada penciptanya Tapi hak ni kadang-kadang <coughs> Diluaskan dalam pengajian ilmu kalam dan sebagainya Hak ni tak, tak penting sangat Sebab hak ni semua telah pun ada secara fitrah ni kita ni Maka yang kita tetapi Dalil-dalil tu kita kena baca lah Dalil-dalil ni mesti kita baca Maksudnya bila kita sebagai Muslim Walaupun kita kata benda ni memanglah benda fitrah Nanti kalau kita nak berdebat dengan orang lah atau nak bagi tu orang ke eh, Kalau tak tahu juga ayat-ayat ni Susah juga kan Jadi banyak ayat al Quran Yang menceritakan Penciptaan makhluk Oleh Allah Azza wa Jalla Tapi ini Semua saya rasa kat sini Boleh baca sendiri kot tak <coughs> Berikutnya Bab 5 Pembahagian Tauhid Pembahagian Tauhid Adapun Tauhid terbahagi Kepada beberapa bahagian berikut A. Tauhid Ma'rifah iaitu mengetahui dan membenarkan iaitu membenarkan hakikat zat Allah serta segala nama-nama sifat-sifat dan perbuatannya bahagian ini pula boleh dibahagikan kepada dua iaitu satu tauhid rububiyah tauhid rububiyah Iaitu mengetahui dan mengakui bahawa Allah Tuhan segala perkara dan mengesakannya dalam segala perbuatannya. Bahawasanya, ia adalah pencipta segala makhluk. Ia sajalah yang menghidupkan mereka, mematikan mereka, memiliki mereka, memberi manfaat, jauhkan mudarat, berkuasa atas mereka dan sebagainya. Yang kedua, tauhid nama-nama dan sifat-sifat. Hak ni bahagian pertama Tauhid Ma'rifah Kalau dulu Ulama' membahagikan dua tu Ma'rifah dengan maksud Tauhid Ma'rifah maksud dua saja. Jadi kalau Ma'rifah tu kita faham lah Perbahasan dia tentang Perbuatan Allah Dan nama-nama dan sifat-sifatnya Itu Ma'rifah Mengenal Mengenali Allah Ma'rifah Nak tahu Jadi dua Rububiyah Asma' wa sifat Berikutnya maksud permintaan dan tujuan. Iaitu Tauhid, permintaan ataupun tujuan, al-qasad. Hak ni uluhiyah. Ibadat kita kepada Allah. Tujuan kita Allah. Hak yang kita nak minta ke Allah. Maka hak ni uluhiyah. Jadi kadang-kadang dulu dua. Jadi pecahannya tiga. Pecahannya tiga. Rububiyah, uluhiyah, asma' wa sifat. Pernah dengar kan? Ha, jadi itu uh, dua dan tiga. Dua pun boleh pembahagiannya sukati siapa nak pembahagian dia dua hak macam tadi tu, ma'rifah dan juga al-qasdu wat talab. Kalau dia nak tiga, mungkin lebih senang rububiyah, uluhiyah, asma wa sifat. Yang tiga ni terkandung dalam hak dua ni. Maka simple saja. Pembahagian ni dibuat oleh ulama. Pembahagian ni dibuat oleh para alim ulama Bukan Nabi sebut Tauhid ada tiga ya Nabi tak sebut Tapi Bila ulama kaji Ayat-ayat Quran tentang Tauhid Ulama kaji hadis-hadis yang Nabi cakap pasal Tauhid Maka tidak keluar daripada dua pembahagian yang awal tadi tu Ma'rifah dan juga Al-Qasdu wa Talab Ataupun tak lari daripada tiga uluhiyah rububiyah asma wa sifat. Jadi, pembahagian ni jangan pening-pening. Pembahagian ni sebenarnya nak bagi senang faham. Sebab kalau dulu hanya baca ayat Quran, okey ini dia tentang Allah, tentang Allah, tak ada pembahagian. Bila tak ada pembahagian, maka kadang-kadang orang tenggelam dalam ayat-ayat tu. Maka dia pun kadang-kadang blur antara nak kenal Allah ni dan apa tanggungjawab kita kepada Allah Maka ulama' bahagi tiga Ada orang Pembahagian tiga ni bid'ah Pembahagian <tongan> tiga ini Macam Kristian Kenapa dia katakan? Sebab Kristian ada akidah Trinity Trinity Nampak benarlah lah tak mengaji Kristian My MRM <tongan> <Main> MRM Ah, <tongan> Naik belajar Kristian bagaimana? Yang dikatakan trinity tu apa? Maka trinity kan tiga yang berlainan. Apa samanya dengan tauhid tiga? Tak sama. Tauhid kau tu, trinity tu apa? Tuhan Bapa dia apa? Bapa, anak, roh kudus kan? Maka adakah dia sama? Lain tak? Tiga karakter yang berlainan. Roh kudus lain bapa lain anak lain kan? anak jesus ah ha, bapa tu allah kan uh, roh kudus lain tiga ni benda lain-lain ha ni nampak satu dua tiga nampak tak hak tu pun tak faham tu nak kata pembahagian tauhid tiga pun merepek macam triniti bodoh terpaksa kena keluar perkataan tu memang bodoh <tuh> <tuh> kan? <tuh> tauhid rububiah tentang siapa Allah Uluhiyah tentang siapa? Asma' wa sifat tentang siapa? Apa nak trinitinya? ya? Semuanya bercakap tentang Allah Tuhan yang Esa Satu Nampak benar kau satu tak faham Yang kedua agama orang pun kau tak faham Yang ketiga tunjuk faham <gock> Jadi Tauhid Rububiyah tentang kekuasaan Allah Perbuatan Allah Tauhid Uluhiyah kita kena ibadat kepada Allah asma wa sifat nama-nama dan sifat-sifat Allah maka Tuhan yang esa maka taklah sama dengan trinity seperti orang-orang jahil itu bahkan pembahagian tiga ini telah pun dibagikan oleh ulama-ulama awal ulama-ulama awal ada satu buku yang ditulis oleh Sheikh Abdul Razak apa nama dia? Abdul Razak Abdul Muhsin Al-Badr anak kepada Syekh uh, Abdul Muhsin, Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badr, ada terjemahan apa ni Tiga T Tauhid Tiga T kau tak lihat apa, apa terjemahan itu saya tak ingat siapa yang uh, syarikat mana yang terbitkan maka buku tu terjemahan kepada buku Syekh Abdul Razak maka Syekh Abdul Razak telah menyenaraikan ulama' ulama' kurun awal Ulama-ulama kurun awal yang membahagikan tauhid kepada rububiyah, uluhiyah, asma wa sifat. Maka hak ni ada zaman salaf. Ada zaman salaf. Maka hak ni tak timbul masalah. Boleh baca buku tu. <coughs> Kaitan antara tiga bahagian tauhid. Muka 79 tu dia buat catar gambar rajah bagi senang faham. Jadi sebenarnya pembahagian dua pun sama pembahagian tiga pun sebenarnya sama saja. Cuma nama saja yang berlainan, nama saja yang berlainan. Seperti yang telah dijelaskan, pembahagian tauhid kepada tiga bahagian semata-mata bertujuan untuk memudahkan penjelasan maksud dan penyampaian tauhid ah ha, tu tujuannya. Memudahkan penjelasan maksud dan penyampaian tauhid. Sebab tu kalau kita ajar tauhid tiga ni, orang akan kenal Tuhan dia. Kalau diajar tauhid tiga ni orang kenal Tuhan dia dari tiga sudut tadi tu. Maka penekanannya kepada ibadat dia kepada Allah jangan mensyirikkan Allah. Tapi kalau tauhidnya hanya semata-mata sifat 20 orang zaman sekarang kita kata ada belajar tauhid tak? Ada sifat 20. Sifat 20 itulah tauhid. Sekolah rendah, pengajian Tauhid, sifat 20. Sekolah menengah, pengajian Tauhid, sifat 20. Naik kolej, pengajian Tauhid, sifat 20, tak beri. Universiti, 20 pun tak beri. Dah universiti, tak ada tempat belajar, masjid lah. Kuliah-kuliah masjid, 20 juga. <tos> <tos> Tapi, so, ha? So, Sabah meninggal 20, lepas tu pergi kubur. <coughs> Hak mengaji sifat 20 tu, pergi kubur wali. Hak mengaji sifat 20 tu Wahai Syekh Abdul Qadir Jalani dengan berkatmu Yang mengaji sifat 20 tu Pakai tangkal Yang mengaji sifat 20 Anak baru lahir pakai benang hitam Yang mengaji sifat 20 Percaya batu ni ada hikmat <laughs> Yang mengaji sifat 20 Kayu koka Banyak khasiat Yang mengaji sifat 20 Bomoh tak lekang mengaji sifat 20 tilik nasi lagi pergi kat super komplek shopping komplek boh tangan dalam mesin boh duit 20 sen ke 50 sen ke keluar kertas <tuh> hak mengaji sifat 20 hak mengaji sifat 20 macam macam syirik dia buat <tuh> sebab apa nah sebab apa tak faham satu kan, Dengar je sebab 20 dia tak faham Sebab <coughs> <Sifat> 20 apa <coughs> dia? Ha, Allah wujud qidam baqa Mukhalafatuhu lil hawa Disi sampai tua dia nyanyi lagu tu dia tak faham pun <coughs> Allah wujud apa wujud Kan qidam apa qidam Baqa mukhalafatuhu lil hawadith Okey takpelah Sifat 20 tu 20-20 tu sifat Allah Okey. Dari satu sudut lah, dari satu sudut. Allah wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadith, qiyamuhu binafsi, wahdaniyat, qudrat, iradat. Hak tu semua sifat Allah. Ilmu, kudrat, kekuasaan, mukhalafatuhu lil hawadith, bercanggahnya dia dengan benda baru. Dia tak sama dengan makhluk. Wujud. Maka ini semua sifat Allah. Tapi sifat ni, tidak mengajarkan masyarakat kita apa itu tauhid yang perlu. Ha. Apa tanggungjawab kita kepada Allah? Dia tak nampak. Kita kena sembah Allah. Dia tak nampak. Dia hanya Allah wujud ki dan baqamu khalafatuhu lil awadisi. Itulah dia Tuhan dia. Ha. maka dia tak nampak tugas dia kepada Allah apa dia. Apa benda yang aku kena buat kepada Allah? Ah uh, jangan mensyirikkan Allah yang dia tahu. Dia tahu jangan mensyirikkan Allah. Apa benda syirik? Entahlah. Uh, syirik itu menyekutukan Allah. Macam mana? Ah uh, sembah pokok, sembah batu, uh, jangan sembah ni semua dah habis tak kat tu. Sembelihan kepada Allah. Kau tak pernah terbayang itu isu akidah. Huh. Sembelihan kau sembelih itu untuk Allah. Maka bila kau tak faham tu kau sembelih tu kubur sekali sembelih untuk kubur sekali dalam kita tauhid kita doa hanya kepada Allah engkau hanya sifat 20 kau tak faham apa tuntutan dan apa tuntutan maka doa apa salahnya kalau kita minta kat wali dia tak faham betul mulalah apa salahnya dia kan wali apa salahnya kita bukan minta kat dia tapi iyalah kita ni banyak dosa Kenalah melalui dia Macam kita nak jumpa PM lah Mana boleh terus jumpa PM Mestilah jumpa SU dia kan Oh gitu pula perumpamaan dia Analogi dia Ha ni tak faham ni Sifat 20 dah bertahun-tahun Tapi tak membawa dia kenal Allah Azza wa Jalla Maka sebab tu kena proses je Kena tauhid tiga ti kan Tiga ti ha. Kena ikut ni Maka sifat 20 tu cuba rehat sekejap Lihat sekejap Letak tepi <laughs> Main keti-keti tu -keti <laughs> Jadi Rububiah Allah Uluhiyah Allah asma wa sifat Baru dia boleh kenal Tuhan dia tu <clears throat> Maka Tauhid Rububiah yang mengiktikadkan bahawa Allah adalah pencipta dan pemilik segala perkara Adalah merupakan pendahuluan atau muqaddimah Yang menghasilkan kepada Tauhid Uluhiyah Rububiyah daripada rububiyah kalau dia faham rububiyah automatik tak payah banyak cakap dia akan terus kepada uluhiyah automatik kalau dia faham kalau dia tak faham susah apabila telah diketahui dan dipercayai ia sajalah Tuhan yang satu tanpa sekutu baginya dalam rububiyahnya maka sudah pastilah tiada yang lain yang berhak diarahkan segala jenis ibadat melainkan kepadanya saja kerana tiada sah pengabdian melainkan kepada Yang Mencipta, Yang Memiliki, Yang Mengatur segala-galanya dan dengan meyakini bahawa ia satu sajalah yang mencipta, memiliki, mengatur maka sudah pasti ia satu saja yang wajib disembah. Dah kita kata dia yang ciptakan kita, dia bagi rezeki, dia menentukan hidup kita. Betul tu pergi sembah patung. Dah dia kata Allahlah yang menciptakan dia. Allah bagi rezeki tu kau nak sembah orang lain Kenapa? Mestilah kau sembah Allah Hak ni sebab kau kata Dia lah menciptakan kau Dia lah bagi rezeki Lepas tu yang nak pergi ke wali tu Kenapa? Yang nak pergi kepada patung tu Kenapa? Yang nak pergi kepada hubal Mana? Uzza Yang nak pergi kepada malaikat tu Kenapa? Yang nak pergi kepada batu besar Kenapa? Yang nak pergi kepada kayu Kenapa? Jadi hak ni Rububi Allah Azza wa Jalla Dalil berikutnya yang mengajak dari uh, kepada uluhiyah rububiyah terus direct kepada uluhiyah ya ayuhan nas'uddu rabbakumul ladzi khalaqakum wal min qablikum la'allakum tattaqun wahai manusia U'budullah sembahlah kamu akan tuhan kamu rabbakum Alladhi khalaqakum Yang telah menciptakan kamu Wallazina min qablikum Dan orang-orang sebelum kamu La'allakum tattaqun Eh manusia Sembah Allah yang telah menciptakan kamu Jadi bila dah dia cipta Kenal uluhiyah Sembahlah kepada Allah Alladhi ja'ala lakumul arda firashan Tambah lagi pula tu Yang telah menjadikan bagi kamu itu Bumi Firashan Hamparan firaasan was samaa'a binaan yang dah jadikan langit binaan binaan wa anzala minas samaa'i maa'an dah turun pula daripada langit hujan fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum daripada hujan tu pula pokok keluar buah pula bagi rezeki kamu makan pula bagi rezeki kat kamu fala taj'alu lillahi patah balik uluhiyah Maka janganlah kamu jadikan bagi Allah itu anda dan sekutu. Wa antum ta'lamun. Ta Sedang kamu tahu. Dah kita tahu Allah menciptakan segala-galanya. Maka sembah Allah Ta'ala. Allah bagi rezeki kat kita, sembah. Eh, sembah Allah. Allah suruh kita buat ni, kena buat. Allah suruh kita doa kepada dia, kena doa kepada dia. Jangan jadikan antara dia dengan uh, kita perantaraan. Jangan jadikan dia. Itu li uluhiyah. Maka hak ni tak faham buat-buat <laughs> meripik. Berikutnya. Amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi a ilahun ma'allah qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin atau siapakah yang memulakan kejadian sekalian makhluk Allah tanya siapa yang buat mula-mula makhluk siapa buat Ah. Ha. Sumayyiduhu. Kemudian mengulanginya, iaitu hidup semula lepas mati. Dah mati Allah hidupkan balik. Sumayyiduhu. Wa may yarzuqukum minas sama'i siapa yang bagi rezeki daripada langit dan bumi? Daripada langit air hujan, tumbuh rezeki daripada bumi, tumbuh pokok-pokok dan sebagainya, rezeki. A ilahun ma Allah? Eh, ada tuhan yang beradik disembah ke bersama Allah? Allah tanya. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Katakanlah oh kalau ada yes tunjukkan bukti. Qul hatu burhanakum tunjuk. La in kuntum sadiqin kalau kamu orang benar. Hak ni Allah nak menempelak kepada puak-puak yang mensyirikkan dia. Maka Allah tanya, siapa yang menciptakan makhluk mula-mula? Allah lah of course. Kemudian mati, siapa hidupkan balik? Siapa bagi rezeki di langit dan bumi? Ada tak Tuhan lain yang berhak di selain aku? Atau bersama aku? Bersama. Ma'allah. Jadi, of course, jawapan ni tak ada. Maka Allah beritahu lagi. Eh, kalau ada. Tunjuk. Tunjuk. Hari akhirat, kita dah ceritalah bahawasanya, semua sembahan-sembahan yang dijadikan manusia itu dipanggil kepada Allah. Semua sembahan-sembahan yang disembah manusia dipanggil oleh Allah. Dan juga orang yang menyembah Allah, menyekutukannya dengan makhluk, juga akan kena. Hmm. Maka hat Tuhan yang disembah, eh aku tak salah, aku sembah aku, kena panggil juga. Hatta Nabi Isa AS, adakah kau suruh dia mengesembah sembah kau? Dah lah, tak, tak pernah, tak pernah. Pokok, batu semua, dah semua akan kata, ini bari'un kami berlepas diri daripada apa yang mereka buat. Eh, aku tak pernah suruh sembah aku. Aku berlepas diri. Eh? no, tak ada kerja aku nak pergi sembah. So, dia sembah aku. Setan pun berlepas diri. Bukan saja ni Tuhan-Tuhan yang disembah tu. Setan berlepas diri. <laughs> setan pun tak nak terikat dengan dia. Kita ni buat jahat. Setan duduk bisik. Hari akhirat, setan kata apa? Sorry. <laughs> Aku berlepas diri daripada engkau, sorry. Eh, engkau engkau lah, aku akulah. Ha, dulu aku suruh kau ikut kenapa? <guluh> dulu aku suruh kau ikut kenapa? Hari ini kau kau aku aku. Ha tu syaitan. Ha, padan ke? <guluh> orang yang menyembah selain Allah pula. Dalam hadis riak, bak riak. Solat nak menunjukkan orang. <guluh> Buat ibadat nak untuk orang. Maka kan Allah akan tanya Siapa yang bagi pahala? Siapa yang bagi pahala? Sekarang, hari ini Kau panggil semua yang kau Semayang yang kau nak tunjuk ke orang tu Kau panggil semua Ada tak mereka boleh bagi pahala? Ha, dia panggil Kalau kita semayang untuk ni budak ni Maka budak ni dia panggil <laughs> Disuruh minta Ada pahala tak untuk aku? Dulu aku buat Kau tunjukkan kau Mel sikit pahala Sorry lah pada, of course tak boleh lah Allah yang bagi pahala Maka ni hari akhirat Wa Ibrahimah Idh qala li qawmihi Wa Ibrahim dan Ibrahim Idh qala li qawmihi Ya'budullah wa taquhu Ketika berkata kepada kaumnya Ibadatlah kepada Allah Beribadatlah kepada Allah Wa taquhu Dan bertakwalah kepadanya ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون هاي تلبي بقي كموكة لكم متعون إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزقا واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون Sungguhnya apa yang kamu sembah selain dari Allah itu adalah berhala dan kamu hanya mengadakan penyembahan yang dusta. Kamu kamu dok sembah dia dusta aja. Tak betul. Kamu kadang-kadang kamu tu menipu diri kamu sendiri. Pergi sembah kat patung kenapa? Cuba hang sepak patung. Dia boleh balas tak? Tak boleh. Jadi kita ni menipu diri sendiri. Pergi pula menghadap tuhan batu. Sungguhnya apa yang kamu sembah selain daripada Allah itu tidak berkuasa memberi rezeki kepada kamu. Oleh itu mintaklah rezeki itu dari Allah dan sembahlah Dia dan bersyukurlah kepadanya. Kepadanyalah kamu akan dikembalikan. Allah suruh kita minta Dia rezeki. Ya Allah bagilah aku hari ini aku tak ada duit. Ya Allah bagilah RM10 untuk aku makan hari ini. Minta rezeki ke Allah. Lepas tu Allah kata apa? Eh minta rezeki, eh sembah Allah. Bayaran dia sembah Allah Maka kena sembah Allah Maka dikaitkan dengan rububiyah Rububiyah Allah Azza wa Jalla Maka rububiyah ni apa dia? <coughs> rububiyah Apa maksud? Oh akan nah, datang Nanti akan datang Maksud dia <coughs> Ada pun tauhid nama-nama sial Merupakan hasil kedua bahagian tauhid yang lain Hakikatnya terdiri daripada asas Mengisukan segala nama-nama uh, Dan sebagainya Hak tu baca sendiri <coughs> Kesimpulannya ketiga-tiga bahagian tauhid adalah saling berpaut antara satu sama lain dan tiada mencukupi satu bahagian itu tanpa bahagian yang lain. Misalnya sekiranya seorang itu beribadat hanya kepada Allah tanpa menyekutukannya dengan sesuatu tetapi dalam pada itu ia juga meyakiniatkan bahawa ada sesuatu yang lain yang berkuasa menandingi kuasa Allah ataupun boleh mendatangkan manfaat dan mudarat kepadanya. Maka tidak sahlah ibadatnya itu Kerana sesungguhnya asasnya adalah beriman kepada Allah Dengan sifat ketuhanannya Jadi masing-masing memerlukan antara satu sama lain Rububiah kena ada asma uh, kena ada asma wa sifat kena ada Salah satu tak ada hancur tauhid Salah satu tak ada hancur tauhid Dia percaya Allah Tapi uluhiyah tak ada langsung Dia sembah Allah Tapi dia tak yakin Allah bagi rezeki Ah semua problem belaka. Nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah tak pernah dikenalnya. Ah jadi hak ni semua tak boleh. Dia akan menghancurkan salah satunya. Jadi tiga itu uh, berhubung kait semuanya sekali. <coughs> ada apa soalan? Ah, yang berikutnya itu ada carta uh, ringkasan muka surat 84 yang pembahagian kita sebutkan tadi tu. <coughs> Yang berikut nanti kita sambung Kejap Mampu eh Mampu eh Panjang tu nanti Nanti ada perbahasan dia Nanti kita akan masuk Perbahasan tentang nama-nama dan sifat Allah Maka sejak dekat situ kita akan Masuk dalam uh, Asal usul sifat 20 uh, Siapa yang membawanya Kemudian apa benda yang terkandung dalam sifat 20 tu Dan apa masalahnya Ada soalan lain? Tak ada kita jumpa lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.